Karena Nabi berisi hatinya akan menghadap kepada Al-Qiblah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, hadapkanlah wajahmu ke arah Masjid Al-Haram. Bila? Bukan ditunggu selesai sholat, tak, masa dalam sholat itu berbalik 180 derajat. Tak nak tunda, nak penuhi apa yang diminta oleh Nabi SAW. Isi hatinya dipantau dan diberikan. Wala yahzunka qawluhum, jangan sampai menyedihkan kamu, perasaan kamu wahai Rasulullah, apa kata-kata mereka. Jangan sedihkan. Hatinya yang sedih dipantau, diberitahu jangan sedih. Bukankah kita kalau tengok kawan kita sedih, sabar kamu, jangan sedih kan, bukan rida. Macam itu juga Allah buat kepada Rasulullah ketika sedih. Wala yahzunka qawluhum, jangan kamu sedih. Dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu peristiwa ketika Nabi berkahwin dengan Siti Zainab, maka Nabi buat walimatul ursi. Lepas itu sahabat-sahabat yang hadir dalam walimatul ursi itu selepas makan duduk sembang-sembang, tak balik-balik pergi rumah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sementara isi hati Rasulullah, baliklah, tapi takkan tuan rumah akan halau kepada tetamu yang datang sementara ini dalam malam pengantin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim mengatakan la tadkhulu buyutan nabi illa idza lakum ila ta'amin ghairi nadirina inahu wa idza ta'imtum fantashiru. Kalau kamu dah makan, pergi balik. Wala musta'nisina bi hadis, dan tidak Nabi itu selesai dengan banyak bercakap kepada kamu. Inna dzalikum kan yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi minal haq. Inna dzalikum, sesungguhnya duduknya kamu lama di rumah Rasulullah banyak bercakap itu yu'dhin nabiyya, mengganggu Rasulullah, mengganggu keselesaan perasaan Rasulullah. Fa yastahi minkum, Nabi segan nak tegur kepada kamu, Nabi malu nak tegur kepada kamu. Wallahu la yastahi minal haq, tapi Allah tidak malu dan menyampaikan kebenaran dihalal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jom pergi sana balik. Adab, memang adab ini adalah berkenaan dengan semua, tapi inti yang perlu kita perhatikan di sini adalah Nabi malu nak tegur kepada para sahabat untuk pergi. Sifat malu Nabi segarnya itu dipantau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu Allah turunkan ayat untuk memberitahu kepada para sahabat isi hati Rasulullah SAW. Kalau bukan isi hatinya sentiasa dipantau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kaji banyak lagi ayat tentang kedudukan Rasulullah, Anda akan mendapati berbagai jenis keajaiban tentang kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sayyidina Imam Al-Hani mengatakan ala ra'si hadzal qaum na'lu Muhammadin ala wa jami'ul khalqi tahta ni'alihi lada turi Musa nudiya an ikhlaq wa Muhammadun lada al-'arsy lam yu'mar bi khad'i ni'alihi. Di atas alam ini selipar Nabi Muhammad itu meninggi. Bagaimana? Seramai alam. Wa jami'ul khalqi tahta ni'alihi, semua makhluk adalah di bawah selipar Nabi Muhammad. Yani ketika pergi seramai alam dengan bajunya yang sederhana itu, dengan seliparnya yang dipakai itu, apa keistimewaan baju dan selipar itu? Memang dari segi zahirnya terbuat daripada kain, itu selipar daripada kulit. Tapi untuk berada di sebuah tempat-tempat suci, ada adabnya. Kita kalau masuk masjid pakai selipar, orang marah kepada kita pasal tempat suci. Ladan turi nudiya Musa an ikhlaq, di gunung Tur Nabi Musa diberitakan ikhlaq alaika innaka bil wadi muqaddasi tuwa, buka ke selipar wahai Musa, engkau berada di lembah muqaddas yang suci. Wa Muhammad ladza arsy lam yu'mar bi khala'i ni'alihi. Nabi pergi berjumpa lalu langit itu 1, 2, 3 sampai ke atas tempat yang tidak diketahui kecuali Allah dan Rasulnya dengan seliparnya sekali. Kalau bukan kedudukan yang mulia ada kepada Rasulullah SAW. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang saya bahaskan pada hari ini adalah menunjuk kepada satu poin, yaitu hendaklah kita mengenal pasti orang yang sudah dikenal oleh orang
orang sebelum kita, dan kenalnya menjadi syarat iman dan sahnya dakwah para anbiya. Sementara nabi yang wajib dikenal oleh nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad diutus oleh Allah untuk kita. Yang tidak diutus Nabi Muhammad kepada nabi-nabi sebelumnya itu mereka dituntut untuk kenal. Bukankah kita yang diamanahkan oleh Allah, dihadiahkan oleh Allah Nabi Muhammad SAW, adakah layak untuk tidak kenal kepada orang yang dikenali oleh sebelum kita? Sungguh tidak layak, sungguh tidak sopan kalau tidak kenal kepada Rasulullah SAW. Kita wajib lebih kenal kepada beliau berbandingkan selain daripada umat ini, disebabkan Allah hadiahkan kepada kita Nabi Muhammad SAW. Macam mana nak kenal? Macam mana nak supaya mendapatkan pengenalan yang dalam? InsyaAllah dalam kelas-kelas yang akan datang, insyaAllah dalam majlis ini, insyaAllah kita akan belajar ikut apa kita punya kemampuan daripada riwayat-riwayat yang ada untuk mengenal pasti Rasulullah SAW. Bukan hanya kenal sahaja, akan tetapi menjiwai kepada orang yang kita kenali dengan taat, patuh, meneladani, meniru dan tidak mengikut kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata para sahabat, kunna nu'allimu abna'ana, kami mengajarkan anak-anak kami tentang Rasulullah dan peperangannya. Macam mana kami ajarkan kepada mereka Al-Quran, macam mana kami ajar Al-Quran kepada anak-anak kami, itu juga cara kami mengenalkan Rasulullah kepada mereka. InsyaAllah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala membuka kita punya hati, kita punya jiwa, kita punya akal fikiran, kita punya minda untuk dapat menjiwai sirah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kenal lebih dalam untuk lebih lengkap dan sempurna iman kita kepada Allah dan juga kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkati majelis ilmu kita pada malam hari ini dengan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala pengampunan, rahmah dan juga tambahan ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan sebagaimana mengizinkan kita untuk berhimpun i'tikaf di rumah Allah, insyaallah kita dipelawa oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai tetamu Allah di rumah Allah dengan hadiah yang kita tidak dapat bayangkan besarnya, karena yang memberi hadiah adalah yang maha besar, tentunya hadiahnya adalah besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan kita, memaafkan kita, merahmati kita, membimbing kita, memberi hidayah kepada kita, dan juga sentiasa Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan sehat wal afiat kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mempersenangkan kita kepada kebaikan dan menikmati akan kebaikan yang kita lakukan, diangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga diberikan manisnya beribadah bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Al-Alim Al-Allamah Habib Ali Zainal Abidin.